Lagi berita yang ditunggu-tunggu semua penduduk yang terjejas banjir di seluruh negara. Kerja-kerja baik pulih dan pembinaan baharu kediaman terus giat dilakukan melalui pelaksanaan inisiatif Rumah Kasih Keluarga Malaysia. Bermula Sabtu lalu, inisiatif bersepadu dengan peruntukan RM100 juta itu menjadi realiti hasil inisiatif Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB dan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Sri Rizal Marikan Naina Marikan, terdapat 8,257 buah rumah terjejas banjir dengan 118 bagi pembinaan baharu dan 8,139 lagi bagi baik pulih rumah yang terjejas. Jumlah itu tidak statik, sebaliknya boleh berubah mengikut perkembangan keadaan semasa berikutan sesetengah kawasan masih dilanda banjir. Pelaksanaan inisiatif itu akan dilakukan menerusi tiga fasa. Dan proses dia adalah pengumpulan maklumat-maklumat daripada PKOB kerana ada lagi maklumat-maklumat yang masih lagi belum dapat secara penuh, maknanya Pusat Kawalan Operasi Banjir melalui DO-DO dia akan hantar. Kemudian proses penilaian dan verifikasi oleh agensi KPLB dan KPKT. Kita kedua-duanya ada agensi teknikal masing-masing, KPLB pun ada, kita pun ada. Dan yang ketiganya adalah dari segi pelaksanaan. Jadi keseluruhan tempoh tersebut akan mengambil masa sekitar dalam 4 ke 6 bulan untuk pembinaan, manakala untuk pembaikan dalam tempoh 2 minggu. Beliau berkata demikian dalam sidang media bersama Menteri Pembangunan Luar Bandar di Putrajaya. Inisiatif itu akan diterajui Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB untuk pembinaan semula dan perbadanan Prima Malaysia Prima bagi tujuan baik pulih rumah. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahathir Khalid menjelaskan menerusi KPLB sebanyak 165 rumah perlu dibina semula dan 1,879 lagi memerlukan pemulihan tertakluk kepada perubahan memandangkan banjir masih belum surut di beberapa negeri seperti Johor dan Sabah. Jelas beliau lagi, kontraktor tempatan akan diberikan keutamaan untuk melaksanakan projek tersebut. Ia akan dikendalikan agensi di bawah kementeriannya iaitu Majlis Amanah Rakyat MARA, pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil Perusahaan Getah Risda dan Felkra. Di bawah inisiatif itu, reka bentuk rumah akan dibina dengan keluasan 660 kaki persegi menggunakan teknologi IBS. Kerajaan menawarkan sehingga RM15,000 bagi tujuan baik pulih dan RM56,000 bagi pembinaan semula rumah yang terjejas akibat banjir.